Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Cloudflare kini telah menawarkan perkhidmatan DNS 1.1.1.1 secara percuma. Perkhidmatan ini memfokuskan kepada kepantasan dan menjanjikan data pengguna tidak akan digunakan untuk sebarang penyelewengan. Untuk meningkatkan lagi kadar privasi pada peranti, pengguna kini boleh melayari laman 1.1.1.1 dan mengikut tutorial yang disediakan. Misi ProStories P1 yang merupakan sistem penuras dan pluralizer telah dihasilkan untuk peminat fotografi telefon pintar. ProStories P1 yang menggunakan sistem klip ini juga boleh digunakan kepada kesemua model telefon pintar dan dijual pada harga RM154 untuk satu set. Selain itu, sistem Always On Display kini telah dikemaskini untuk peranti Galaxy S8 dan Note 8, yang mana sistem ini kini telah menyokong paparan GIF beranimasi. Pengguna Galaxy S8 dan Note 8 digalakkan untuk mengemaskini peranti mereka ke Android Oreo untuk menikmati fungsi ini. Desas-desus ada yang mengatakan bahawa peranti keluaran Huawei, iaitu Huawei P20, bakal dijual pada harga RM2,599. Manakala Huawei P20 Pro pula dikatakan bakal ditawarkan pada harga RM3,299. Akhir sekali, AirAsia kini dijangka akan menawarkan ICO untuk Bitcoin dan membolehkan kriptowang berkenaan dibeli oleh mereka yang berminat. Menurut pihak AirAsia, harga tiket juga bakal dipaparkan bukan sahaja dalam mata wang biasa tetapi juga dalam bentuk Bitcoin. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas. Saya Aida Kamalia untuk Amats.